Kau makan banyak mana pun. Sekejap je habis. Okey tak malam tadi kau makan? Baik ah. Basuh kami mana oh nenek ni. Nantilah kumpul-kumpul kita makan kat sana. Cari belut yang besar-besar. Pasti kita tahu. Sup dia sedap. Sambal masak pedas dia sedap. Itulah. Orang ke bulak kan? Ke bulak. Tu, yang mandi lumpur. Aku kalau Man mandikan aku suka. Dia memang dulu masa kecil-kecil dia tak mandikan orang. Jadi sekarang dia dah besar sikit. Besar sikit lah, sikit je besarnya. Sejam lah dia mandikan kau. Lagi comel. Dia mandikan lah lagi. Yang kecil dulu bapak dia mandikan dia. Yeah. Yang pergi ke Mensah tu siapa Awak siapa lagi ke masak?